Okey. Oh. Oh no. Woo, dia buat apa? Taktik apa gila? This name is Raze, and today, my friend, we're gonna continue the gameplay called Dread Out Keeper of the Dark Part 7. Ya, kembali lagi dengan episod baru daripada Raze, iaitu episod 7. So, sebelum video ni bermula, jangan lupa kita tekan like, share, tekan notifikasi bell button untuk dapat notifikasi kali aku upload video baru. Subscribe kepada siapa yang baru datang ke channel aku dan like kepada siapa yang nak tengok aku buat episod yang akan datang, iaitu episod 8. Okay, so mari kita bahas kembali, iaitu episod 8 kita dah lawan seorang detektif mangsa lah, yang ikutkan hantu tu mangsa mangsa kepada seorang psikopat ni yang selalu cabut biji mata, dan dia dah mati. Sekarang ni dah jadi hantu. Sekarang ni kita dah bagi dia tenang dah, kita dah bunuh dia, so sekarang ni dah tenang, dah tak seksa dah. So sekarang ni kita semakin hampiri dengan objektif kita. Sebab apa? Kita pun banyak clue yang kita dah ni, kita dah dapat kumpul. Dan ya, yeah, kita macam hampir ke untuk dapat konklusi untuk cerita ni. Okey, okey, tak apa-apa masalah. Kita teruskan kita punya perjalanan, iaitu ke bilik 108. Bintu ni dah nak hampir develop dah, guys. Hah? Wih, knocking a heaven door on knocking on heaven. Dah boleh masuk ke? Bukan aku tak siap lagi ya, puzzle. Lambat lagi kot. Dia buka siap-siap kot. Mampus dah, hantu banyak. Mana 108? Masa 3. Masa 108. Ya, yeah, guys, ini guys, masih dua lilin yang bernyala, guys. So tanpa masa kita mari teruskan kita masuk ke lokasi dan bilik ini, okey. Are you sure you want to enter this room? Well, you don't say. Masuk je lah dengan muka selamba ni. So, kita tengok apa hantu yang kita akan jumpa. Tempat macam manakah kita akan hadapi. Adakah tempat ini kecil? Adakah tempat ini besar? Adakah tempat ini tak ada langsung? Adakah game ni rosak? Aku sebenarnya takut. And buat-buat kebal sajalah jiwa aku ni. Buat-buat je lah. Dapat konkludkan apa ni? Senandung Tragedy, The Last Symphony. Senandung Tragedy. Kalau orang maksudnya cuba nak sebut, Senandung Tragedy. Senandung. Do you guys know where Senandung is? Habis orang maksudnya, YouTuber maksudnya. Kalau aku, Senandung Tragedy, Bak Hang. Dia. Okay, guys. Oi, terus bonek biru. What the fish? Adakah kek ini main peranan? Kita di tingkat atas kah? Alright. Okay. Kuat juga bateri phone ni. Dan power lampu ni eh. Agak menarik sekali. Sundal bolong. Sundal Bapak Ang. Wow. What? What? Aku hampir mati dengan patung bodoh tu. Aku hampir mati dengan patung bodoh tu. Oi, dia ligan siap diikut bodoh. Dia ikutlah. Tu tipu bodoh, tu tipu siap, tu tipu bodoh. Tu tipu bodoh, patung tu tipu. What the fish is that? Weh, bunyi apa tu? Hei, bunyi apa tu? Hei, relax. Relax, relax. Relax, bos. Jangan perempuan tu ikut aku, ha? Patung tu duk diam. Ha? Okay, okay, relax. Aku takut. Rapalah, Reza. Ini semua donia, donia. Donia yang mengerikan. Hello? Okay, okay.
Adakah ini boleh masuk? Okey. Ui, gambar. Gambar sudah dilengkapi. Wah, wow. Wih, tempat apa ni? Nak fight boss ke? Sat. Ni apa ni? Okey, kita boleh nampak guys. Gambar seorang makcik tua dengan pakcik muda. Adakah itu reflection reality? Cermin pecah ni. Dengan lagunya. Aku dengar kat sini ada orang nak. Okey. Dia sesak nafas guys. Kita biar dia dulu. Orang bagi CPR ke apa aku tak tahu. Chill girl. So kita jalan ke arah ini. Harap-harap kita jumpa sesuatu atau tak. Kalau tak jumpa pun bagus juga. Aku malas nak jumpa benda-benda bodoh je ni. Kita tengok bahagian atas ni. Bahagian atas ni bagi clean dulu kan, supaya kita tak miss apa-apa. So ini bilik kita datang tadi. Patung tu mana? Patung tu. Benda tu kat mana? Bawah ke atas ke? Aku dapat aura biru tadi. Dah lah patung tu tak ada ni. Dia pegang jubuk aku pula. Aduh. Aku dah miss something ke? Tak ada pun. Tak boleh masuk tu. Aku dah tekan lah. Tanya. Kuat pula dia bunyi. So sekarang ni kita ronda sekarang. Sekarang kita ada kita ada jumpa tangga. Pintu tu dah masuk. Ini tangganya. So kita slowly but surely. Slowly but surely. Jalan mati. So sudah terang-terang kita turun ke bawah. Okay, sekarang ni kita dekat mana guys? Kita macam dekat pentas tempat kenduri kahwin, meh. Oh, ada aura biru, ada aura biru guys. Guys, kita kena buka mata sikit guys. Ada pintu ke? Ada pintu ke? Tak ada pintu. Pintu ada. Ni apa ni? Oh, tempat balik. Tempat balik. Alamak. Alamak, warna merah ye, warna merah. Warna merah, bos. Jap, aku tak mau pergi lagi. Jap, aku saja nak pergi pula. Tak, aku nak cuba, Zat, ha? Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Okay guys. Guys, aku ingat terlibat dah haram jadah hutan burung tu. Wah, mah sundal bolong. Sundal bolong, ha mati siang. Ah, sundal bolong. Sundal bolong. Ha, sundal bolong matilah. Bodoh, haram jadah. Jangan kacau aku. Tenanglah sikit jiwa aku, bodoh. Oh. Ah. Aku ingat dia dah mati bos tadi. Hidup lagi bos. Okey, ni dekat luar. Okey. Ish, awaklah aku buka pintu ni. Kan, rasa saya tak patut buka lah. Mampuslah. Sunda bolong ni nak saya pasal dengan aku. Okey, aku ada kamera tau, DSLR dan iPhone. Okey. Kenapa auranya kuat sangat? Siapa ni? Hantu kebaya merah. Okey, semakin diam. Cermin pecah. Wow. Woi. Ini bukan apa tu orang panggil tu?
apa tu, aku tahu gong kan, gong kan. Ini aku tak tahu bunyi macam ting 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 ting. Apa ni? Oi, gramophone cone. Aku weh, ni macam tempat radio tu. Jap. Jap, I'll be gonna weh jap. Jap jap, ambil jap, jap. Nanti nak send dekat kawan aku jap. Yang aku pergi rumah hantu, bau seram. Hello guys, aku dah jumpa rumah hantu. Jap, aku nak pergi belah sana. Weh yo. What the heck? Ni jarum ke? Bukan. Sekejap aku check belakang ni. Belakang ni ada apa? Okay. Oi. Ai. Jangan gelap. Boleh tak? Aku nak jarum ni. Needle. I want... Merah weh. Merah weh. Merah weh. Merah. Dia merah. Dia bukan biru, dia merah. Kalau merah maksud dia benda tu berdekatan, so kita kena angkat full. Hello mak. Oh ni dekat rumah hantu ni. Tolong kan Zat, tolong Zat. Oh tak boleh kan? Okay, sorry. Siapa gelap macam tu? My abang Zat. Aku tak boleh lah ada setan-setan ni. Dia kat atas pala kot. Kot. Kan? Okay, kita dah explore bilik ni belum ni. Alamak, ini dia mamat ni. Bro, viral. Okay bro, kasih aku baca punya guys. Okay, I just realized that there's a missing page on the book. This worries me. Is the content important? What possible outcome will be ritual bring when there's something missing? There's no going around this now. All of the equipment are already attend. The ritual shall proceed as planned. If it's end in failure, I can always look for another way. The Lord will know that I've tried my best. What the fish? Bapak Lord. Ghost updated. What the f- Are you freaking serious? Nak jump scare aku 24 jam yang tu. Hey, come on lah game. Ambo relax kan. Bukan aku yang terkejut tu. Depa terkejut. Mari kita tengok. Kita apa ni? Mari kita show sikit. Ini dah macam oi, sekejap oi. Okey, jap lepas. Oh, benda tu ada kat atas. Okay. The grammar play. Oh! The grammar player is still missing one more part. What is that? Part apa tu masih hilang? Part apa tu? Oi! Nope. You're not gonna touch my jubok. You're not gonna touch my jubok, man. You're not gonna touch my jubok, okay? Okay, benda tu dah hilang. Guys, tak silap akulah kan guys. Piring hitam tu mungkin dalam satu lagi ya tempat kita pernah pi tu, iaitu graveyard. Kan atas kubur mereka ada piring hitam tu kan. Aku rasa kan, situlah. Aku rasa lah situlah kena ikut turutan kan. Graveyard kan? 103. Yes. So, bila kita kalahkan tu, kita dapat piring hitam tu, kita boleh pasang. Mungkin. Aku rasa lah. Okay, kita cuba. Kalau tak cuba macam mana kita nak tahu kan. So kita tengok lah apa nak jadi kan. Kalau tak apa, kalau tak ada apa boleh jadi, kita terpaksa masuk pintu besar lah kan. Mungkin bug ke, aku tak tahu lah ke apa. Mungkin aku salah step ke apa, tak tahu kan. Kita cuba. Weh gelap. Okay. Okay, aku tak nampak apa.
Sini kubok aku. Okay, ni kubok. Last kita main sini terang bye. Sekarang ni dah gelap. Adakah kita kena kita kena fight ke bye? Aku rasa macam tu dah. Ada ke piring hitam kat sini? Tak tahu nak kata macam tak ada. Macam tak ada. Patah. Babun. Jom, dia tergerak-gerak. Hei, dah keluar weh. Dah keluar weh. Dah keluar. Oh no, haram. Oh no, oreh. Oh, dia pukul aku. No. No. Okay. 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 Oh my god. Oh my god. Oh my god. Kau belah. Bu. Okay. Oh. Oh no. Woo, dia buat apa? Taktik apa gila? Semua dalam frame lah. Dia dalam frame. Dia lompat macam katak man. Block dia. Katak man lah. Bukan Spiderman lah. Oh my god. Oh my god ni. Gambar lupa paparazzi. Ben sudah hidup kembali. Ben Rockers hidup kembali guys. Viral, viral. Bapak sebelahku haram jadah weh bapak. Oh bapak apa putunya. Haram. Okay. I'm dead. I just want to say that I'm dead. Okay, I'm dead. No. I'm freaking bro. Spiderman. Oh. Okay. Beuh, dia buat apa tu siap? Ha? Aku tak nampak. Okay, dekat situ. Okay, dia mati. Tolong dia mati. Oh, no. No. I don't want to die. Oh, no. Wow, seram. Siap muka dia. Wow. Zombie dah, weh. Bagilah dia tertenang. Tidak, weh. Yang kita nak gacha bagi. Dia hidup pula. Ya Allah. Dia kan dah dikatak dia ni. Alamak. Hidup-hidup dia katak. Dia kata nak jadi manusia. Dia kata, asal dia katak. Haa, dia kata hidup. Alamak, katak lagi. Katak lagi, weh. Katak lagi, weh. Katak lagi, weh. Matilah, tolonglah. Dia mati dah. Seorang lagi. Ya Allah, dia sesat kat sana. Memang mati dah dia ni. Ha. Dia stuck guys. Dia pukul apa lagi? Dia pukul apa lagi? Oh no. Okay, dia pukul apa lagi? Memang mati dah dia ni. Ha, seorang je makan benda ni tau. Memang matilah. Alamak. Alamak. Dia bug. Dia serius dia bug. Dia bug memang GG lah dia. Memang GG gila. Okay. Spirit Benny guys. Dia pun dah hidup tapi mati. Oh yang ni lah. Dia pun cuba nak hidupkan ni. Returning to the mirror realm. Alright. Aku tak tahulah sama ada aku selesaikan ke tak benda yang untuk rumah yang beli record tu. Enjoy the silence. Guys, sebenarnya guys, piring hitam tu dekat area sini. So aku dah jumpa piring hitam. Sekarang kita kena patah balik ke sana untuk kita letakkan piring hitam tu. Oh my god. Lama siut nak jumpa benda ni. Bungok betul lah. So tak ada masalah. Sekarang dah jumpa. Mari kita pergi pula. Okay guys, dekat situ kita dah jumpa record player tempat homophone tu.
Him apa homo? Homo? Homo kan orang gay ya. Okay, kita boleh enter. It's now complete. Okay, okay. Okay. Oh. Oh, okay. Okay. Alright. Alright. Perlu ambil gambar ke? Okay, okay, okay. Now I don't know and I don't know anything. Oh, wah, ada lampu ah, sinaran mentari. Sinaran mentari, guys. Okay, okay. Kita kena ambil gambar ke? Kau kena kena tengok dia menari, guys. Okay, ambil gambar. Okay, viral. Nak viral kan, nak famous kan, walaupun dah mati. Alright, kita boleh buat, kita boleh bincang, kita boleh sign contract, kita boleh masuk Warner Brothers Malaysia, guys. Warner Record, okay. Warner Malaysia. Oh, dia bawa geng. Dia bawa geng. Bawa geng, hodohnya geng ni. Geng. Dia bawa hodohnya geng tu. Wow. No. No. Are you freaking serious? Nak macam mana ni? Hampa nak kontrak macam mana? Hampa nak kita bincang macam mana? Kita boleh bincang. Kita tak ada masalah bincang. Dak, ya, dak, dak, ya, dak. Yang singa ni okey. Yang dorang ni pahal. Dak. Sekarang ni hampa buruk. Lepas tu hampa dekat kacau aku. Memang tak dapat job lepas ni. Ha? Hampa nak job, tak mau job. Wait. Sat. Oh, shoot. Sat. Okey lah, aku bagi kontrak 2 juta. Kontrak 2 juta, bang. I'm famous. Tak lari. Tak lepas tangan ni aku famous. Famous tak lepas lari. Ya Allahuakbar. Allahuakbar. Ada teleport pula dah. Alamak. Oh, whoa. No. I don't want to die. Please. Kita tak boleh. Kita kena biar lagu ni sampai habis. Bapak dia. Tolong. Oh, dia tembus siap. Oh, lomok. Dia tembus. Tak, dia tak tembus. Okay. Sundal bolong haram jadah. Please, don't let me die. Don't let me. No. Please. Oh, no. I don't want to die, bro. How I'm gonna live this? Huh? Habis dah. Okay, viral. Tolong. Huh? Habis dah? Yeah. Time ni lah kita nak ambil gambar. Kan? Yes! Macam tu rupanya. Guys, macam tu rupanya. Guys. Kena biar dia habis nyanyi. Dan kita snap gambar dia. So, okay. Di sana dah setakat situ saja Dread Out Keeper of the Dark untuk kali ni. So, kalau hampa nak tengok episode final, jangan lupa like and komen down below apa pendapat tentang video ni. 3 kilat untuk episode final. Dan komen kepada siapa yang nak komen. Subscribe kepada siapa yang baru datang. Tekan butang loceng untuk dapat notis setiap kali aku upload video baru. And kita jumpa video yang akan datang. And I'll see you in the next video.